bagi abang explain, please. You don't have to explain anything, Goril. The truth is, baby itu memang baby milik awak dengan kulit semak nafsu serakah awak. Hey! Tolonglah percaya. Ini semua cerita lama saya. Ada sebab kenapa abang tak bagi tahu saya. Sebab abang tak nak saya kecewa. Abang tak nak saya fikir yang saya dah buat pilihan yang salah. Abang minta maaf. Abang saya betul minta maaf abang. Ani selalu nak jaga hati Ani.